السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ونوح وإبراهيم ومحمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم أكرمنا بجودة الحفظ والفهم <سؤال> ورزقنا الحكمة وثبات الذهن والعقل والحلم والعلم والنجاح في الدنيا والآخرة بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين أما بعد الحمد لله Bersyukur kita kehadir Allah Subhanahu SWT kerana dapat kita sama-sama Berada di dalam majlis ilmu Mempelajari kitab Al-Jawharul Mawhub Yang dikarang oleh Syekh Ali Abdul Rahman Al-Kalantani Yang merupakan syarah kepada Matan Lubabil Hadis Al-Hafiz Jalaluddin Abdul Rahman Ibn Abi Bakar As-Sayuti Rahimahullah Ta'ala Pada malam ni kita meneruskan lagi Beberapa pembacaan kitab kita ini Menerusi beberapa hadis Nabi SAW Kelebihan Tawaduk Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fid amin Dan daripada Abi Salamah Al-Madani daripada bapanya daripada neneknya itu datuk dia nenek itu mana datuk ah ini ada sudut uh, sanad periwayatan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh berapa ramai di kalangan ulama hadis yang dipetik oleh Al Imam Al Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab beliau yang terkenal iaitu Ihya Ulumuddin. Tuan Syekh kita ini juga memetik di dalam kitab Ihya Ulumuddin memetik hadis ini dan Siqah Percaya Bahawa sesungguh riwayat Daripada Al-Imam Wazali Rahimahullah ta'ala Di dalam kitab Ihyak Ada dipercayai Dan diyakini Hadis ini Telah Melalui banyak jalan Banyak riwayat di ya, antaranya riwayat daripada Abi Salamah Al-Madini. Kalau dalam kitab kita ni, Abi Salamah Al-Madani. Kalau ikut riwayat, iaitu hadis Salamah Al-Madini. Al-Madini. Bukan Madani ya. Madinah Al-Madini. Daripada bapanya dan daripada datuknya. Dan hadis melalui susur jalur Abi Salamah Al-Madini telah diriwayatkan oleh Al Imam Bazzar dan juga terdapat riwayat daripada Talhah ibn Talhah ibn Abdullah daripada bapanya daripada datuknya juga ada riwayat dan begitu juga Al Imam Tabrani dalam kitab Al Awsat meriwayatkan melalui susur jalur daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha tetapi lapas hadis yang berbeza maksud hadis yang sama. Jadi kita tidak boleh terus mempertikaikan hadis yang diraikan oleh Al Imam Ghazali rahimahullah taala semua tak boleh pakai. Ha, contohnya ada orang zaman sekarang kata riwayat imam dalam kitab Ihya banyak hadis daif Jadi kita tak boleh pakai. Yang lemahnya kamu. Al Imam Ghazali rahimahullah taala lebih awal daripada kita. Dia lebih awal jumpa hadis. Dan kita tidak boleh kata Imam Ghazali ini tak erti hadis Kita bererti hadis berumur berapa tahun Imam Ghazali alim dalam ilmu hadis Hanya dia tidak mendalami ilmu hadis ini seperti ulama-ulama hadis yang lain Seperti Ibn Salah, Syekh Ibn Hajar, Asqalani Allah uh, rezekikan kepada Syekh Ibn Hajar Alim dalam banyak bidang Tapi Imam Ghazali juga alim dalam banyak bidang Alim dari sudut ilmu Ilmu peka Alim dari sudut ilmu uh, Tauhid Alim mu'aqidah Dan alim dari ilmu sulfiq Dan alim dari ilmu Ilmu tasawuf Tetapi tidak boleh kita terus Mencerca Imam Ghazali Rahimahullah Ta'ala Dan Imam Ghazali juga Seorang ulama' yang alim Dan dia lebih awal daripada kita Dan dia lebih hampir dengan tabi'in dan lebih hampir kepada para sahabat dan lebih hampir kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'alla sawab apabila telah diteliti oleh para alim ulama riwayat ini adalah daripada Abi Salamah Al-Madini walaupun di dalam kitab Tanqihul Qaul Hasis menyebut bahawa riwayat daripada Abi Salamah Al-Madani nisbah kepada Madinah juga hmm? nisbah kepada Madinah Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Dan daripada Abi Salamah al-Madini Ataupun dalam kitab kita al-Madani Nisbah kepada Madinah juga Daripada bapanya, daripada datuknya Berkata ia Adalah Rasulullah SAW Pada kami di Quba Mana Nabi SAW bersama mereka Ketika berada di Quba Ketika berada di Quba Sebagaimana yang kita ma'ruf Quba sekarang ni. Hmm. Berada di di Quba. Dan ia ia Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam hari itu berpuasa, maka kami datang akan dia pada ketika berbuka je dengan satu mangkuk laban. Hmm. Jadi waktu nak berbuka kami sediakanlah uh, juadah berbuka di antara yang telah kami sediakan ialah secawan susu secawan susu laban itu susu secawan susu kemudian dan kami taruh padanya sedikit daripada asal dan tu kami campurkan dalam susu itu sedikit madu sedikit madu biar rasa Uh, rasa sedap sikit lah uh, uh, Sedap sikit Jadi kami campurkan ada manis-manis sikit uh, Ada rasa-rasa susu Nak lain daripada orang lain uh, Macam orang buat teh tarik ada 3 layer kan uh, Bawah gula merah Tengah teh Atas susu Nampak 3? Tiga? 3 tiga, tiga tingkat uh, Kacau sama aja rasa Kacau sama je rasa Sama ha. Tapi nampak kelainan sikit Nah, ha, begitu Kami campurkan sedikit daripada madu Maka tak kala mengangkat ia Ia Nabi SAW Akan dia Akan uh, mangkuk tadi Ataupun jawan tadi Bila dia angkat-angkat Haa uh, Bila Nabi SAW angkat Kemudian Dirasanya manis madu Kemudian dia rasa eh lain daripada yang lain. Terasa ada manis madu. Ada manis madu. Maka sabdanya, terus Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya. Apa ini? Ni apa dia ni? apa dia ni? Kata kami. Jadi kami pun jawab. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami ya Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam taruh padanya sedikit madu ni ada campur madu sikit ha, itu rasa dia lain daripada lain ha, macam kita macam-macam nak ayam madu kek madu semua campur semua madu adakah boleh semua makanan campur dengan madu ha, itu berdasarkan hadis ni Dibahaskan oleh ulama betul madu ni ubat tetapi adakah semua benda boleh campur madu? Ini pun campur madu ini campur madu, kan? uh, ayam goreng madu, uh, pisang goreng madu, uh, macam-macam Aiskrim madu, semua madu. Uh, adakah boleh? Adakah semua boleh? Madu betul, tetapi apabila bercampur boleh ke tak boleh Macam orang sekarang ni um, Makanan sunnah uh, Ataupun air ni Disebut minuman sunnah Dia campur semua Situlah ada zaitun Situlah ada anggur Katakan Situlah ada madu uh, Situlah dicampur ginseng Situlah dicampur uh, ubi jaga Situlah uh, dicampur dengan uh, uh, Tongkat ali semua so, dia campur Dia kata sunnah Dia campur sikit Madu sikit Zaitun sikit Kurma sikit Tapi yang lain dia campur Malaysia punya pun campur Nama dia minuman sunnah Betul ke sunnah? Adakah dibenarkan campur semua ni? Ini hadis ni menerangkan kepada kita Boleh ke tak boleh? Haa. Jadi Nabi SAW Tanya Eh rasa macam rasa madu Para sahabat menjawab Ya memang kami campur sikit madu Maka menghantar ia akan dia Jadi Nabi SAW letakkan Tengah minum ni letak boleh Dan Rasulullah tak teruskan minum Tak teruskan minum Oleh sebab itu dibahaskan oleh para alim ulama Berdasarkan hadis ini Apabila susu ni panas Tidak boleh dicampur dengan madu ia membawa kepada mudarat Contohnya susu laban ni Iaitu kita panaskan dia Okey masa tu Kita sedap minum Ialah susu dalam keadaan Ada suan-suan panas Kemudian kita nak bagi sedap campur madu Ia membawa kepada kemudaratan Bukan membawa kepada manfaat Bukan tambah sihat Tak teruk badan Begitu juga ada benda-benda yang tidak boleh dicampur Biar dia campur dalam pohon Jangan campur di luar kita contohnya ambil buah zaitun. Kemudian ambil buah delima. Perahkan ambil pati delima. Pati zaitun. Minyak zaitun. Kemudian campur kurma. Campur madu. Ha. Di luar kita campur. Ianya ditakuti menjadi racun bukan jadi ubat. Oleh sebab itu ada para sahabat campur di luar. Nabi SAW tak benarkan. Biar bercampur dalam perut Kita minum sesudu minyak zaitun Kemudian kita makan pula buah kurma Kemudian kita makan buah delima Ya Allah, ini betul Air dicampur dalam perut Itu tidak menjadi masalah Dicampur di luar Kadang-kadang boleh membawa bahaya Inilah hadis yang dipegang oleh para ahli ulama Bukan semua madu boleh dicampur Bukan semua madu boleh dicampur Uh, kita uh, dengar orang camah ni madu bagus-bagus. Ha, uh, campurlah dengan kopi. Dia kata. Uh, lama uh, kepala kita berdunyut. Gu, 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 kopi campur madu. Uh, jadilah kopi songkok nama dia. Kopi song, kopi songkok. Ha, uh, tak boleh sebut kopi songkok. Uh, bahaya. Sebut kopi kopiah lah. Kopi -ko, kopiah. Uh, kopi kopiah. Uh, kopi kopiah contohnya jadi oh, bukan uh, bertambah sedap kepala kita bertambah berdenyut-denyut oh ini sunnah syekh dia kata campur dengan apa? Ma? madu kemudian campur lagi habbatus sauda habbatus sauda adakah boleh belum tentu boleh ya? belum tentu boleh uh, tidak semua boleh inilah yang disebut oleh para ulama dan Syekh Ibn Qayyim wa rahimahullah juga telah menyebut dalam kitab Atibun Nabawi Bagaimana nak uh, menggunakan makanan-makanan yang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Banyak di pasaran sekarang ni uh, jus sunnah dan sebagainya Belum tentu dia sunnah Kita tanya adakah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mencampurkan benda ni di luar Ambil perah-perah campur Tak ada riwayat Tak ada, tak ada riwayat Hari Ini perlu diingatkan kalau perkara ini dibenarkan dan tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menyebut, "Oh, sedap betul lah ni." Ah, kau kreatif ah. Dia kata mungkin para sahabat kata inilah inovasi terbaru wahai Rasulullah. Tak, Rasulullah terus letak dan para sahabat terus tak berani nak buat. Ada ulama bahaskan berdasarkan hari ini kemungkinan laban ini laban dia ada susu perah halib. Ini barangkali laban ini telah dipanaskan. Dia jadi suam-suam campur dengan madu menyebabkan Rasulullah tak mau. Panas dengan panas dia mengeluarkan benda yang tidak baik. Ha, mengeluarkan benda yang tidak baik. Sama balik kita kita. Ha, begitu Jeffrey ya. Ha? ha? makan madu-madu eh lah macam pula lutut tambah sakit, kaki uh, pula rasa tak boleh pijak dah. Tinggal jadi panas tentu arah, rupanya tak betul cara. Tak betul cara. Mungkin dalam masa seminggu, okey, apabila ianya bertusan membawa kemudaratan pada diri aham pada kepada diri. Itu habis cerita. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam letak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersabda. Sungguhnya tiada aku mengharamkan dia. Nampak ni. Rasulullah tak haramkan. Ah. Macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengharamkan tab tapi tak apa sesuai ha. Mungkin orang lain boleh makan tam Tapi Nabi SAW tak suka makan Tak suka makan ha. Tak semuanya contohnya Kita dengar dia ustaz Semua makan kambing oh, Kita hidang kambing Tak semua ustaz makan kambing Ada ustaz ni memang gemar kambing Kalau dengar kambing Selera dia ha. Tapi kalau dengan ustaz cekri Belum tentu belum tentu dia makan kambing Ni kami ustaz, kami mu, Oh banyak. Ha, belum tentu. Uh, ha, selera masing-masing kan. Tapi dia suka yang lain. Tu begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak boleh expect semua orang sama. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu bahawa aku tidak mengharamkannya. Mana hukumnya tak haram, ha? Hukumnya tak haram. Amma anni la uharrimuhu. Adapun aku aku tak mengharamkan. Dalam riwayat yang lain Dalam riwayat yang lain daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha riwayatnya berbunyi amma inni la az'umu annahu haramun. Dia kata adapun di sisiku aku tidaklah menyatakan azumu menyangka ini haram. Tapi tak apa baik. Hmm nembak bang kali para sahabat kata takut tanya haram ke Rasulullah campur benda Ini halal semua halal madu asli ha ya, situ ada Rasulullah kata aku tak haramkan tapi tidak sesuai tidak baik di sudut kesihatan mafhumnya tak sesuai di sudut kesihatan tak sesuai di sudut kesihatan minum satu cawan madu kemudian kita iringi dengan susu Ay, tak apa Ah. Kita beli susu, susu segar. Ah. Kita minum rapat tu. Kemudian kita minum uh, sesudu madu. Tak apa biar dia campur lambut. Jangan kita campur. Oh ini sedap. Udahlah campur dengan madu, campur pula gula melaka, campur habis habis semua. Campur pula cincau lagi. Campur lagi cincau. Ah. Semua campur kan. Ah dan sebagainya. Nah sama balik kita kita. Aku, aku tidak mengharamkannya. Ha, sungguhnya tiada aku mengharamnya tapi tidak baik. Ha, tidak baik. Dan barang siapa ini hadis seterusnya. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dan barang siapa tawaduk kepada Allah Taala diangkatkan dia oleh Allah Taala. Barang siapa yang merendah diri Allah angkatkan. Orang yang tawaduk ni Bukan jadi hina Tapi Allah akan angkatkan kedudukannya. Hmm. Sesiapa yang tawaduk Ulama Majabun Tawaduk Kuli insanin Ala qadri ma'rifatihi Bi Rabbi Azza wa Jalla ma Wa ma'rifatihi bi nafsihi Tawaduknya Seseorang manusia itu Adalah berdasarkan Kedudukan pengetahuannya berkaitan tentang Allah. Mana kalau dia kenal Allah betul, bertambah tawaduklah dia. Dan berdasarkan pengetahuan dan kenal akan diri dia. Kalau dia kenal diri dirinya hamba Allah dan kenal Allah yang bersifat dengan sifat kesempurnaan, sifat kebesaran, maka dia akan rendah diri. Tapi kalau dia tak kenal Allah dan dia tak kenal diri dia, itu yang belagak tentu arah tu. Yang lagak tentu Allah dan tidak rasa rendah diri Kenapa? Kerana dia tak kenal siapa diri dia Dia, dia itu adalah hamba Allah Pemberian yang ada sekarang ni adalah pemberian daripada Allah Dia bijak, dia pandai, dia hebat apa semua ni Itu adalah pemberian Allah Orang sebut sekarang gifted gifted Satu pemberian daripada Allah Bukan dia datang dengan sendiri Allah berikan supaya memberi manfaat kepada orang Bukan nak nak tunjuk uh, kita hebat dan belagak dan sebagainya. Dan seterusnya Orang yang zuhud tapi tidak ada tawaduk. Diumpamakan pokok yang tidak berbuah. Az-zahidu bi-ghairat tawaduk. Dia zuhud. Kita nampak. Tapi tidak pernah merendah diri. Pakai macam orang zuhud. Tapi cakap Masya Allah. Kalau boleh terbang, dia terbang. Haa... Uh, Ha, kalau bercakap dengan kita, itulah syekh dia kata, lain kali bangun malam tahajud. Dah tua-tua ni. Dia bahasa dia tu, ya Allah. Nak tunjukkan dia tahajud. Ha. Nak tunjukkan dia tahajud. Ha, syekh marilah sembang kena kopi ni. Ha. Ni hujan-hujan ni kena roti kapal ha. Kena roti kapal. Ada sekarang lagi roti kapal ni. Oh my god, cerita dengan kopi. Oh, terengat. Kita dah tua-tua ni tak ada nak buang masa lah Syekh. Tak ada roti kapal, roti kapal terbang, kopi kapal laut tak ada. Uh, dia punya cakap tak ada tawaduk. Tak ada? Tawaduk. Ini masa kita nak berzikir. Kita. Masa kita nak berzikir. Cakap dia tak ada melambangkan tasawuf. Seorang yang tawaduk. Walaupun kita nampak dia suhut. Tapi tak ada tawaduk. Diumpamakan pokok yang tidak berbuah. Kasyajarati La tusmir. Walaupun pokok rambutan tu rendang, tapi tidak menghasilkan buah tak ada faedah lama kena tebanglah lama kena kena tebang sama balik kita kita dan seterusnya lagi nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dan barang siapa membesarkan dirinya direndahkan dia oleh Allah taala siapa yang rasa mengangkat-angkat diri dia jadi kedudukan dia akan dihina Allah rendahkan kedudukan sebab apa kita tak rasa lazat beribadat sebab kita suka angkat-angkat diri kita. Kita nak disanjung, kita nak apa semua. Jadi dia tak akan rasa seronok ibadat. Kita datang tempat ni, kita nak disanjung. Tapi orang tak disanjung, kita rasa tak seronok. Tak selesa je. Tak disebut nama kita, ha. kita rasa jadi tak tu arah, kita marah dan sebagainya. Sampai bila pun tak akan tak rasa lazat. Itu sebab Nabi SAW pernah berkata pada para sahabatnya, Mali la ara alaikum halawatul al ibadah. Aku tengok kalian semua ni tak merasakan kemanisan beribadat. Qalu <kali> wa ma halawatul ibadah? Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terangkan kepada kami apa itu kemanisan ibadat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan at-tawadhu'. Itu tawadhu', merendah diri itulah akan merasakan kelazatan beribadat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. dan ulama menyebut hmm, bahawa sesungguhnya la izza illa liman tazallala lillahi azza wa jalla tidak akan menjadi mulia seseorang itu melainkan mereka yang merendah diri kepada Allah kalau dia rendah diri Allah muliakan dia wala rif'ata liman lam illa liman tawadaa lillahi azza wa jalla tidak akan diangkatkan kedudukannya di sisi Allah Taala Melainkan mereka yang tawaduk Kerana Allah Wala aman Wala amna Illa liman khaf Allah Azza wa Jal Tidak akan aman mereka itu Daripada sesan Allah Mereka mereka yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kemudian yang keempat Wala ribha Illa liman ibta'a nafsahu Min Allah Azza wa Jal tidak ada keuntungan di si Allah Melainkan mereka yang telah membelikan dirinya Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Jualkan diri mereka Atas dasar untuk membeli Sejauh Allah telah membeli Mana dijualkan dirinya uh, Untuk berjuang dan Kerana Allah tak ada apa-apa yang lain Maka mereka ini akan mendapat keuntungan di si Allah subhanahu wa ta'ala wala ribha illa liman ibta'a nafsahu min Allah azza wa Seterusnya lagi. Tidak dikirakan tawaduk seperti mana disebut di kalangan ulama tabiin Abdullah bin Mubarak menyebut bila ditanya apa itu tawaduk at tawaduk orang yang tawaduk ini ialah orang yang rendah diri kerana Allah rendah diri kerana Allah sama balik kita kita dan barang siapa menengahi Ia ya, dikayakan dia oleh Allah Ta'ala Mana barang siapa yang Berjimat cermat Berjimat cermat Menengahi Tengah Iqtisad nama dia Bukan menegah ha. Jawi tulis apa? Ha? Ya betul Menengahi Haa Yaqtasada yaqtasidu. Mana orang yang berjimat cermat. Ha, tidak berlebih-lebihan. Dia tengah. Ah, ha, orang ni ialah rajul muqtasid. Seorang so, yang berekonomi. Atau bahasa Arab sebut iqtisad, berjimat cermat. Bagi orang siapa yang berjimat cermat ha, Atau terjemah bahasa kita ni menengahi ia. Apa dia? Dikayakan dia oleh Allah. Berjimat cermat dari sudut mana? Dari sudut perkataannya sentiasa cermat. Ha. Tidak berlebih-lebih cakap. Ha. Dari sudut cara dia ni peribadatan dia. Bukan di sudut cara dia nak menguruskan harta. Semua ni. Cukup berjimat cermat. Ha. Supaya tidak dikirakan membazir membuang masa begitu saja. Kalau dia menguruskan harta dia dalam keadaan dia pandai menguruskan. Harta dia, maka Allah kayakan dia. Ha, walaupun gaji tidak banyak, tapi dia pandai iktisad. Ha, tidak berlebih-lebihan. Alhamdulillah, cukup semua. Ini ada orang gaji banyak pun, tak pernah yang cukup. Ha, sebab dia tak pandai iktisad. Dia tak pandai nak mengukur diri dia. Ha, orang kata ukur baju di badan. Maka dia tak pandai nak mengukur, dia akan jadi... Jadi apa-apalah. Jadi apa-apa. hmm dan barang siapa membazir hanya membazir dan melebih lebih dipaparkan dia oleh Allah taala hmm. siapa membazir Allah paparkan lama hmm. jadi muflis dan barang siapa membanyakkan Allah hmm. siapa yang banyak zikir kita telah bahas kita-kita ni dalam bab zikir begitu panjang satu, tujuh, eh, uh, satu tajuk khas. Barang siapa membanyak zikur Allah, kasih akan dia oleh Allah Ta'ala. Yang telah kita bacakan panjang kitab kita ni. Uh, Uzkuruni azkurkum. Zikirlah kamu kepada aku, nasi aku ingatkan kamu. Berapa panjang cerita buat zikir dulu. Kalau ingatkan aku uh, dengan kesihatan, minta sihat, aku ingatkan kamu dengan sihat. Kita zikir subhanallah subhanallah. Ya Allah sihatlah aku ya Allah subhanallah subhanallah. Uh, ha, uzkuruni azkurkum. Kau ingatlah aku, nasihat aku ingatkan kepada kamu dengan syifa'ku. Ha. Kita zikir zikir sebab kita sakit. Kita zikir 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 zikir. Ha. Maka Allah ingatkan kita dengan syifa'nya. Lagi kita zikir, lagi kita zikir, Allah ingatkan dengan syifa'nya. Uzkuruni azkurkum ingatlah aku dengan minta minta keuzuran ya Allah uh, aku minta ya Allah maafkan aku ya Allah maafkan aku ya Allah uh, bukan aku tak tahu tapi ya Allah tak macam aku ikut awal nafsu aku ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah maka Allah ingatkan dengan keampunannya uh. kemudian ingatlah aku kita ingatkan Allah dengan ikhlas maka Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita ini dengan dihapuskan segala dosa khalas cakap arah kita ya Allah khalas Bila kita ingat Allah dengan ikhlas maka khalas jadi khalas apa semua urusan kita dipermudahkan kesusahan kesepitan kesepitan kita dikhalas sabe sebab kita zikir ikhlas ikhlas jadi khalaslah warakilah ya Allah khalas, khalas, habis terus dengan sebab kita zikir ni segalanya dipermudahkan oleh Allah uzkuruni azkurkum ingatlah aku dengan apa dengan yang boleh merungkaikan segala kekusutan maka aku ingatkan ha maka Allah ingatkan dengan kita ni selesai masalah semua uzkuruni bil Islam Ingatlah aku dengan nikmat Islam maka azkurkum bil ikram aku muliakan kamu dengan Islam Uzkuruni bil qalbi ingatlah aku dengan hatimu dan saya aku ingatkan kamu diangkatkan hijab tersingkap segala hijab Uzkuruni bis sidqi ingatlah aku dengan dengan benar azkurkum bir rifqi Maka saya aku ingatkan kamu dengan lemah lembut. Allah. Mana uzkuruni azkurkum ni. Ingatlah aku anasya aku ingatkan kamu. Disebut oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Hampir dua muka surat dalam kitab beliau. Ah, ha. Al-Imam Syekh Abdul Al Qadir Jailani. Rahimahullah Ta'ala. Syekh Abdul Qadir telah huraikan uzkuruni azkurkum satu muka surat, dua muka surat, sebelah. Maknanya apa-apa yang kita ingat Allah, kita berzikir subhanallah, kita baca Quran, kita semayang, ingat Allah. Ingat apa? Ha. Ingatkan dengan dengan sir, dengan roh kita. Allah ingatkan kita dengan apa? Iaitu Allah ingatkan kita dengan sebenar-benar kebaikan Allah akan berikan. Ha. Jadi oleh sebab itu, Abang Rahmat cuba berzikir, Wow. Uh, zikir Astaghfirullah Astaghfirullah La ilaha illallah La ilaha illallah Sebab apa la ilaha illallah? Dengan sebab rahmat Allah beri Rahmat boleh melihat Rahmat boleh bercakap Rahmat segala-galanya Maka Allah akan ingat Uzkurkum Nasihat aku ingatkan kamu Dengan apa? Dengan ikhtifar Iaitu dengan Allah Berikan keampunan Allah berikan keampunan Kalau kita ingat Allah dengan iman Allah ingatkan kita dengan apa? dengan hati kita ni Allah berikan uh, satu kelezatan seronok selama kita berzikir ni adalah rasa seronok seronok betul uh, kalau tak dapat zikir rasa tak puas uh, seronok je puas sebab ada zikir kalau Jeffrey bawa kereta uh, minyak tak cukup uh, dia dalam hujung dekat Amirah Uh, saya kata, Jeffrey jom kita pergi seremban. Eh minyak ni seremban. Dia tengok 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 dia tengok meta. Tengok tengok ah ha, uh, jam bola. Macam mana? Tak selesa. Ya Allah, ya Allah, sempatlah aku dekat ni stage, stage, minyak ni. Kalau tidak kena tolak ni. Tapi kalau kita telah dizikirkan dengan minyak yang cukup. Mana Ustaz? Kedah pun boleh. Apabila ianya telah dipenuhkan dengan zikrullah, oh dia seronok ibadat. Pergi mana pun dia rasa seronok. Dia ada keyakinan sini, sini boleh, sini boleh, sini boleh. Kerana dia telah dipenuhikan hatinya dengan zikrullah. Sebab apa kita ni? Semua tak boleh, semua tak boleh, semua tak boleh. Sebab hati kita belum dipenuhi dengan zikrullah. Zik, zikrullah. Ini banyak kelebihan. Kelebihan yang disebut oleh para ahli ulama bab ni telah kita baca begitu panjang ha, dalam kitab kita ni boleh rujuk qala al musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allahu bi ulumihi fid daraini amin jadi oleh sebab itu zikir ni kita boleh tukar-tukar bila kita zikir subhanallah subhanallah untuk apa ya Allah kita ingat Allah berilah mawaddah wa rahmah ahli keluarga ku anakku juga Uh, rasa kasih sayang dengan aku aku sayang dengan anak-anakku dengan isteriku isteriku sayang dengan aku ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah right. maka Allah ingatkan kita dia berikan mawaddah wa rahmah mawaddah wa rahmah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Minta semua anak-anak ni sihat, ahli keluarga semua sihat. Allah ingatkan dengan dengan syifanya. Allah berikan syifa. Ya Allah, ya Allah, ini dalam keadaan wabak apa semua. Kau, ya Allah, jauhkanlah. Ya Allah, Allah, Allah jauhkan kita daripada wabak ni. Selamat kita. Tukar pula lagi seribu. Niat pula yang lain pula. Lagi seribu pula. Niat pula yang lain. Ya Allah, nak aku masih sekolah ni berjaya ke lah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, bukakan. Allah perkenankan. Alhamdulillah, anak-anak mula-mula berjaya baik semua. Tukar pula lagi zikir. Oleh sebab itu kena perbagaian kita niat ini Itu sebab ulama' boleh Dia pun puluh-puluh ribu dia zikir Kalau kita zikir La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Dah la ilaha illallah, la ilaha illallah la Tak tahu apa ni La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Lama tasbih pun masuk dalam lengan baju. Lengan sini. Oh, Subhanallah. Mayafah. Tak ada apa. Sebab apa Dia tak tahu uzkuruni azkurkum. Oleh syahid oleh sebab itulah al-Imam Syekh Abdul Qadir Jalani telah buka jalan kepada kita. Perbanyakkan niat kita kerana Allah akan ingatkan kita berdasarkan niat kita itu. Ha, nah, ini kaedah yang diajar oleh Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Kalau tidak selalu kita dengar ceramah, ya tuan-tuan marilah kita banyak berzikir, saya Allah ingatkan kita. Ani ha, macam-macam kakak-kakak ni, cuba zikir lama sikit. Tak payah banyak, dua ibu je. Tidur terus. Tidur. Hmm. Macam-macam lah. Aku mengantuk, aku sakit perut lah, aku macam-macam. Ha. Kenapa? Kerana niat tidak banyak. Oleh sebab itu, innamal a'malu bin bin niat. Hanya senyap amalan itu berdasarkan dengan niat. Qalal musannifu rahimahullah ta'ala. Nak rujuk benda ni dia kata demikianlah tersebut dalam Ihya'u Ulumuddin. Dalam kitab Ihya'u Ulumiddin Karangan Al-Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala Dalam tajuk Bayanu Fadilati Tawadu Kelebihan Tawadu Kelebihan Tawadu Kalau di hadapan saya ni Juzuk yang ketiga Juzuk yang ketiga Cetakkan tak samalah Memang satu tajuk Fadilatul Tawadu Kelebihan Tawadu dan dalam kitab Ihya ini al imamul iraqi telah menilai kedudukan hadis. Al-Imam al Iraqi dia huraikan kedudukan hadis ni, dia tolong ambil hadis-hadis yang lain untuk memperkukuhkan bahawa riwayat Imam ya Imam Ghazali bahawa ni telah dikuatkan berapa susur jalur yang lain di antaranya daripada Talha, di antaranya daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Tak boleh terus tuduh Imam Ghazali hari da'if. Budak-budak sekarang ni, Imam Ghazali da'if. Kalau depan saya, Entah buat kitab setanding dengan Ihya. Anak baca. Kalau anak tak tahu baca, anak nak talaki dengan Entah. Kalau tak boleh, jangan cakap Jangan memperlekehkan ilmu orang. Dan jangan memperlekehkan ilmu orang. Bila kita pelekeh ilmu orang, Allah akan hinakan kita. Tapi kalau kita hormat dengan ulama', maka Allah akan mengangkatkan kedudukan kita. Ha. Ilmu ni Allah yang beri. Bukan kita. Kita belajar tinggi-tinggi tu. Allah beri. Ha. Kita dapat kedudukan apa semua. Allah yang beri. Ha. Jangan kita rasa bangga kita hebat sehingga memperlekehkan orang lain. Memperlekehkan orang lain bermakna kita merasakan ilmu itu bukan daripada Allah. Ini kena ada tawadak. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala syahdan. Ini nak perkukuhkan apa yang kita bincang bermula hakikat takabur itu ni dah dah masuk bab takabur mengikut susunan ihya ya ada takabur selepas tawaduk kita buat takabur hakikat takabur ni melihat seseorang akan dirinya terlebih tinggi itu takabur besar sadiri diri takabur Rasa dia je hebat. Takabur ni banyak sudut. sudut perkataan, sudut perka perbuatan. Bentuk-bentuk begini -bentuk gini boleh di, di boleh dikategorikan takabur dia. Dan terlebih besar dan terlebih mulia dia rasa dia lah yang hebat. Dia lah yang terlebih mulia, orang lain tak mulia. Dialah segala-galanya daripada orang lain. Ini ialah kategori takabur. Dan melihat ia akan orang lain yeah. hina. Pandang orang lain selekeh. Hmm. Selekeh orang. Ha. Hmm. Uh. Kalau dia barang dia jatuh, dia tolong ambil. Ya? Bukan dia tak boleh ambil. Ha. Uh. Bukan tak boleh ambil. Jatuh kunci dia. Cik Ramad, ambil kejap. Ah, kita pula jadi kuli. Kita kata tak apa kau Kau ada kuasa sekarang Besok kalau tak ada kuasa Aku nampak kau kena langgar Dia mampu asal kau Orang selalu cakap kita kan Benda yang dia boleh ambil Sepatutnya dia boleh ambil kan? ha. Sajar saja je Kalau orang jumpa kita ha. Mentanglah kita ni hebat Orang besar Kita pun tak pelawa orang ni duduk Ya pun dia Sepatutnya Silalah duduklah dia nak lama ni. Nak sign. Sepatutnya duduklah. Dia nak, nak supaya orang ni. Dia. Dah tu dah sign campak lah tu. Campak ke bawah. Tengah kita besar. Kita ada jawatan. Ya orang. Tapi bila kamu tak ada besok. Jangan rasa kita hebat. Jangan kita rasa besar di. Sebab kita ini adalah. Kalau kita mengaji tau, uh, uh, tauhid kita adalah mumkinat. Mungkin apa? Kullu Mungkinin Tiap-tiap mungkin ini, ialah, Ah, boleh ada dan boleh tiada. Boleh ada, boleh tiada. Benda jais harus. Sekarang kita hidup, ya boleh mati. Sekarang kita sihat boleh sakit. Sekarang kita berkuasa, boleh hilang kuasa. Aa, itulah dinamakan, perkara mumkinat. Oleh sebab itu mengaji ilmu ilmu tauhid disebut mumkinat. Mungkin. Kita ni semua perkara mungkin. Sama? Mungkin. Mungkin kita berada di sini, mungkin kita berada di sana, mungkin begini. Oleh sebab itu bila mengaji ilmu tauhid kerana mengenal Allah, kita ini adalah kategori mumkinat. Bila dia sudah kenal kita ini mumkinat, tidak ada apa yang kita nak boleh banggakan. Tak ada apa yang kita boleh banggakan Semua ini adalah Dikembalikan kepada Allah Kemudian disebut dalam kitab kita ni? Dan dikatakan melihat ia akan orang lain hina dan kurang daripadanya Ini orang takabur Apa tanda-tanda takabur? Dan alamat kibir itu Ini alamat orang takabur Masyarakat sebut kibir. kibir Ada kalanya nyata pada lidah oh, Cakap hmm. Orang kata lezat seperti katanya Aku terlebih baik hmm, Itu seperti Iblis Kata aku lebih baik, aku lebih hebat, aku terlebih pandai Dan terlebih mulia daripada si Mana dalilnya? Seperti firman Allah subhanahu wa ta'ala Hikayatan Menceritakan perkataan Iblis La'natullahi alaih Alaihi la'natullah Ana khairu minhu khalaqtanī min nār wa khalaqtahum min ṭīn ini di antara makhluk Allah yang takabur ni siapa ikut ni saudara iblis artinya aku terlebih baik daripadanya siapa nya tu yakni daripada adam alaihissalam iblis kata aku ana khairun khairun dalam bahasa arab isim tafdil terlebih baik maksud terlebih baik Contoh As-salatu khairun minan naum uh, As-salat semaya itu terlebih baik daripada tidur Tidur tu baik Kalau orang tak dapat tidur ay. Tapi Allah Telah memperingatkan menerusi azan As-salatu khairun Semaya itu adalah semayang itu Salat itu terlebih baik Minan -num. Daripada tidur Allah tidak menafikan tidur itu baik tetapi nak menunjuk ke terlebih baik itu kalimah khair. Kaifa haluka ya akhi? Alhamdulillah bi khair. Apa khabar? Alhamdulillah khair. Hmm. Ha. Apa khabar? Khair khair. Khabar khabar. Hmm. Oleh sebab itu bahasa Melaka ni sebab dia gabunglah cepat. Hmm. La khabar di lahabau. La khabar jadi lahabau. Ha. Betul. Sebab orang Melaka Rok jadi waw. La khabar je la habau. habau. habau ni mana lama kau tak jumpa aku tu la khabar. Bunyi macam kasar kan. Tetapi kerana sudah lama mungkin ini kesan daripada bahasa Arab la khabar. Tidak ada berita apa-apa. Itu sebab kita kalau jumpa lama tak jumpa kita baru sebut lah habau. Bukan hari-hari jumpa kita sebut lah habau betul bang. La habau kau. Nah, lama tak jumpa baru sebut kita lah habau. La خبر نما lah La khabar La khabar لا jadi jeffrey tukar la habau la khabar la khabar kau ni batua kau ada kata la khabar la khabar la khabar kesan daripada ramai pedagang arab di sini banyak bahasa-bahasa menjadi bahasa ni banyak orang kelantan guna zulmat zulmat ialah iaitu daripada zulma zulmat kan kegelapan zulma bahasa arab semua bahasa arab Orang, orang Kelantan dia boleh ringkaskan pergi mana gimana ringkasan so juga la khabar la khabar ha. ni orang yang menukuni ni dan tidak memandang mana bahasa ni bahasa tak baik, baik. maka dikaji dikaji begitulah hmm. abang rahmat pun tak adalah Raw dah jadi biasa dah tak jadi Wow ah ha? ramai orang Melaka dah tak ada bunyi keluar-keluar uh, ni jarang dah ada ada tapi tak banyak dah, budak-budak dia dah keluar-keluar dah ha. Dia roh hmm. Itu kalau orang tanya, kita uh, Saya kalau orang luar tanya, sahabat-sahabat Oh -sahabat, uh, bahasa, eh tak, tak tahu La habaw ila la khabar La khabar Apa buktinya? Kalau keluar, jadi keluau Jadi khabar Jadi khabau Oh khabar Bahasa baik kan? Ya? Ha. Dan seterusnya lagi hmm. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Artinya aku terlebih baik daripadanya Iaitu Nabi Adam AS Ya Allah engkau jadikan daku daripada api Wah, Itu dia, dia sebut Khalaqatani Bahasa tu kasar Kau yang jadikan aku daripada api Kalau cakap Melayu gitu Kau yang jadikan aku daripada api Bahasa tu kasar Dengan Allah pun tidak berhadap Wa khalaqtahu mintin dan engkau jadikan dia daripada tanah Engkau yang jadikan Adam daripada tanah Itu bahasa tu kasar uh, Tata Ta ni engkau kasar you, you lah kita kata You lah you lah Awak lah kan uh, Sepatutnya ya Allah uh, Engkau lah uh, ni. Tapi Bahasanya pun bahasa nak menunjukkan dia ni Bangga diri Bangga diri Ni antara makhluk Allah yang pertama takabur Iaitu Iblis laknatullah itu dari sudut perkataan. Ada kalanya nyata pada kedudukannya. Ha, kedudukan dia. Seperti meninggikan kedudukannya. Dan mendahulukan tempatnya Daripada orang banyak. Oh dia nak satu tempat. Wi, wi, wi. kalau tambah wi lagi sampai 10 pun kena tak. Bukan very important person. Dia tambah lagi. Wi, wi, wi. Tak tahu nak. Very, very, very. Tak tahulah. Ah, ha, nak tunjukkan dia orang terhormat. Kalau tak ada tagging nama dia. Ah, uh, dia balik terus. Buat apa dia kata? Nama aku tak ada. Aku ni siapa? Oh, kalau ada begitu, itu maknanya kita kata minta maaf, minta maaf ada tempat satu tempat kosong ni. Dia ada tak? Uh, awak ni memang tak ada hormat orang. Allahu Akbar eh? Setengah, Setiap ada, tidak ada semua orang Yang sempurna, barangkali terlepas pandang Terlepas, terlepas pandang Jangan kita ada rasa begitu Siapa ada rasa begini Ditakuti takabur di sudut kelakuan Sikap dia Dia nak didahulukan dan mendahulukan tempatnya daripada orang banyak, orang ramai. Dan ada kalanya nyata pada ketika bercara Apa tu? Berbicara bicara, bicara. Ha? Bicara, bicara. Abang Rahmat punya nasrah apa? Bicara, bicara. Bercara Bercara ha, Ini kalau kita Ada mah kalau bersembang-sembang Bercakap ataupun ber, Berhiwar bahasa Arab mana kita berdialog berdialog ah berdai berdialog but uh, iaitu ada nyata pada ketika bercara dengan orang berbicara lah ataupun berdialog seperti tiada mau lah perkataannya daripada orang lain nampak kalau orang lain bagi pandangan tak mau dia tapi kalau pandangan dia semua orang mesti terima ha, tu dia dan tiada mengikut akan perkataan orang Orang punya pandangan Dia tolak Dia pun buat muka macam tu Kalau orang cakap Silahkan dia ambil handphone Ini memang tak kabur Orang cakap dia ambil handphone ha. Ambil handphone ha, Jangan waktu mengaji ambil handphone sudah ha. Duduk depan ambil handphone Itu mahinostat nama dia Begitu kalau handphone tulis tak apa. Ni tengok Facebook tu. Dah tu tengok pula ceramah orang lain, terbunyi pula orang. Oh, tak tahu bunyi pula lagi lah Nak main-main kat luar Main kat luar Kita tak hormat majlis eh? Bila tak hormat majlis Allah tidak akan menghormati kita Allah tak akan hormat Macam mana tahu hormat tak hormat Bila kita dah sakit Permintaan kita tidak dimakbulkan oleh Allah sekarang kita minta macam-macam cuba Allah tidak makbulkan Sebab kamu tidak menghormati majlis Ya Allah rahmati Yang main-main kita ni Sebab apa kita ni Berubat sana, berubat sini Tak selesai Sebab kita tak hormat majlis Allah Majlis zikir tak hormat Majlis um, mengaji kita tak hormat kan? Orang mengaji pegang kitab di Disitulah pegang handphone Dia pun Ustaz Syukri pula tu Tengok bukan tak Walaupun Ustaz Syukri dia pejam mata Belum tentu tak nampak Ha, orang kata Ustaz Syukri kalau mau jauh mata hmm. Ha, tapi tak mau cakap kan ha. Jadi kita perlu hormat ha, Pengajian perlu dihormat Sebab apa? Kan contoh kita sakit sekarang ni Macam-macam kita cuba Pergi sana tak boleh Pergi sini tak boleh Tambahan Kenapa Allah hijabkan? Salah kita Ada benda yang Allah tak Tak izinkan kita lagi Kerana kamu kena bertawamat Dan beristighfar Baulah Allah Dan aku tak akan buat lagi benda ni InsyaAllah Allah permudahkan Oleh sebab itulah saya uraikan tadi Uzkuruni azkurkum Kalau kamu minta maaf Di atas kesalahan kamu sebelum ini Maka aku ingatkan kamu dengan rahmat kau Allah Terus Selesai semua Gitu Dan seterusnya lagi Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala Dan Dan seterusnya lagi hmm. Kalau orang lain, aa, dia tak boleh terima Dan jika salah perkataannya Dan benar perkataan orang lain sekalipun Walaupun dia tak betul, orang lain betul Dia tak boleh terima Dia tak boleh terima Dia tak kabur hmm, Dari sudut, kalau dia berdialog dengan orang, cakap dengan orang Mana dalil? Dalil Dan sabda Nabi SAW <Sess> La yadukhulul jannata Kalau mengikut hadis ni Memang penegasan yang kuat Sebab dimulakan uh, Didahulukan maf'un lumbih dalam bahasa Arab Pa'il dia, pembuat dia Diakhirkan Mana Takkan masuk syurga lah Begitu La yadukhulul jannata Siapa tu? Man kana Fi qalbihi Misqala Misqalu Kana Fi qalbihi Misqalu zarratin Min khardalim min kibrin Tiada masuk syurga Tak masuk syurga siapa? Pelaku dia orang yang ada pada hatinya. Hatinya apa? Fi qalbihi Ada ada setimbang semut yang kecil zarah. Aa, kita mengaji sains pun mengaji ada zarah. Aa, disebut atom. Ada kita cerita kalau orang belajar kimia kan. Ada neutron, ada proton kan. Jeffrey ingat lagi. Ha. Kalau dulu Ha, tempat belajar Dulu cikgu saya, cikgu, Wong nama dia Cina. Masa tu ada chip, ada cerita komputer. Masa tu baru lah buat komputer. Oh, kalau uh, dia kata komputer ni sebab apa dia tak menipu. Dia kata, sebab dia chip dia tu, Tuhan Allah yang cipta. Tuhan Allah kalau cipta memang tak menipu. Tapi kalau manusia buat ya, eh, eh, Dia menipu Dia menipu Cikgu orang, cikgu Cina Tak tahu dah, ha, dah mati kau dah tua dah Macam tu Lama dah dia hmm. Ha. Kalau cikgu India ngajar fizik pula Balik-balik hmm. momentum Bawa masuk, dia troli momentum Ini hari kita belajar Momentum Besok pun uh, fizik momentum lah, habis momentum. Nah. nah <tik> ah cikgu. Uh, Winston nama dia. Dia kata Winston. Daripada India. Dulu cikgu-cikgu kan. Ha. Uh, ada qala al musannifu rahimallahu taala wa nafa'a bi'ulumihi bi fid darain amin. Dan tiada masuk syurga orang yang ada pada hatinya setimbang semut yang kecil. Sebenarnya zarah roh, zarah. Ha. Nak terjemah zarah ni, uh, mana bentuk zarah? Kan? Ha. Lebih kecil. Eh, ada pun kita bahas dalam ilmu uh, tauhid ada jauhar. Ada jauh? Jauhar. Benda yang terlampau kecil. Ada namakan jauhar pardi yang tidak bergantung mana-mana. Tak bergantung? Dia sendiri satu uh, Dia ada satu zarah Apabila ianya Bergabung Seperti molekul ni Kalau dia bergabung bertali-tali Maka dinamakan murakab Murak Murakab Istilah kita, uh, uh, Tauhid sebut murakab Maka berjadilah ia seperti Jirim Jadi Jirim Bila jirim ini dia bertemu murakab pula Lama-lama dia jadi besar Nama dia Jisim Ya yeah? Jisim hmm, Jisim Setiap jisim Ianya perlu Ada satu tempat Lapang bagi diri dia Ada mesti ada satu tempat Lapang Mana Ini jisim Dia boleh berdiri dengan sendiri Seperti pokok ha. Tetapi Kalau warna pokok itu dia tidak boleh berdiri dengan sendiri warna kerana dia arad maka arad mesti menumpang pada pada jisim mesti jisim ini dibahas dalam dinamakan ilmu makulat nama dia makul makul sebab nak berhujah dengan ahli falsafah Ha, nak menunjukkan arat ini benda yang baru sebab dia sentiasa berubah dia terpaksa menumpang pada pada jirim ataupun pada jisim. Ha, menumpang pada jisim. Seperti kalau kita ini demam hari ini. Sebab apa? Sebab demam itu dia boleh datang, boleh ada. Selagi mana ada jisim. Orang nak mati. Dia ada demam orang mati ni. Ada, ada. Ada kata-kata arwah ni demam. Dia kata. Ha. Sebab tempat dia menumpang itu sudah tidak hidup. Mana menunjukkan alipat... Ilmu Tauhid menceritakan semua ini adalah benda yang baru. Kalau kita tetap fikir begini, fikir begini, Allah gelak ketawa. Baca hadis. Allah gelak ketawa. Kita tanya gelak ketawa ni datang daripada mana? Di Arad. Allah gelak ketawa. Baca kitab Riyadhus Salihin. Siapa mengajar kitab Riyadhus Salihin? Tak ada ilmu Tauhid? Ah, ha? Hancur. Jadi? Jadi mujassim. Allah gelak ketawa. Gelak ketawa ni arah Orang mati dia tak ada lah kan? Boleh gelak ketawa dia Tengah-tengah kita mandi tu Oh dia geli pula <tik> Dia kata Oi oh, hidup ke mati orang ni Nama ni Sebab gelak ketawa ni benda aran Sedih adalah benda aran Maka Allah begitu sedih ha, Contohnya oh, Adakah Allah itu macam makhluk kita Sedangkan Allah itu bukan benda baru oleh sebab itu bila baca ilmu tauhid bertemu dengan hadis-hadis yang semikan rupa kemesti teli dengan ilmu tauhid. Kalau tidak kita menyamakan Allah seperti makhluk. Allah gelak ketawa, Allah menangis, Allah marah, Allah suka. Haa. Jadi ini yang perlu ada ilmu tauhid sama ada dia nak mengajar tafsir ataupun mengajar ilmu hadis. Kalau ilmu tauhid dia tidak kukuh, habis hancur. Ha, tak kira lah dia ngajar sahih buhari ke Sahih muslim ke Riyadus salihin ke Hadim 40 ke Kalau tauhid dia tidak ada Kalau ngajar pun Dia sesat Kita ni jadi Jadi terpedaya Oh Allah bergembira apabila melihat hambanya Kita apa terbayang gembira macam mana Apa maksud gembira ha, Gembira ni Redha Allah redha kepada hambanya Beredah. Kita gembira, seronok ha. Kalau kita seronok Apa pun, tak apa dia reda Itu mana? Ini kena faham bahasa uh, ilmu dalam ilmu tawhid Sambung balik kita, -kita. Hmm. Setiap orang dia tak suka ilmu tawhid Anak bapak tawhid ni tak pandai Macam mana entar nak gajah ilmu, uh, ilmu hadis Kalau tawhid dia tak tahu ha. Anak tafsir pandai Bapak tawhid tak pandai Macam mana entar nak gajah tafsir Kalau bertemu dengan ayat-ayat mutasyabihan Macam mana? Anak ha. Ana buat tauhid ni tak apa dah tapi buat tasawuf hebat. Macam mana pula cerita buat uh, tasawuf tauhid. Selagi mana tidak ada tauhid, selagi itu. Ah, tu lah. itu tuan guru Haji Saleh. Masa dulu saya sempat hmm. Bila kita ada pada pondok lanang kan. Hari Jumaat pergi ke uh, tuan guru Haji Saleh. Hmm. Tuan guru Haji Saleh ni kalau baca kitab, dia selalu pun betul kan? Betul kan? Betul kan? Itu kan? ah, sebab lambat habis dengan dia. Tuan guru Haji Saleh ada kata wala tak sama ada ada tasawuf ke ngajar tak ada mahir tauhid ni, tak ada tasawuf. Tapi faham tauhid ni, tasawuf lah dia. Hmm, Tong Salih dia memang pada ayah suruh balik Malaysia mengajar tauhid. Balik Malaysia mengajar tauhid. Ha, itu sebab dia mengajar tauhid. Hmm. Lepas satu kitab satu kitab. Saya pun mengaji hari Jumaat dia bukan mengaji ni hari Jumaat. Ha, hari Jumaat saja tak duduk pondok dia qala al musannif rahimallahu taala wa nafa'anallahu allah bi ulumihi fid darain amin sama balik kita kita walaupun setimbang semut yang kecil daripada biji sawi daripada kibir daripada takabur maka tak akan masuk syurga tapi kalau dia beriman Allah masukkan juga selagi mana dia tak syirik tapi masuk neraka dulu masuk neraka maka macam orang tak dapat bayar jaminan kita hukumkan ha, Seribu ringgit ha, Ini tak ada duit ha. Kan. Mana Rehman terus masuk penjara sungai udang ha, Telepon telepon Dia kata Mak pun tak ada duit ha. Kan. Duduklah sana Dua minggu Weh, Tiga hari duduk Tiga hari duduk pun macam nak pergi sana Terasa keluaran Bila keluar penjara ni Tertulis banduan Begitulah orang keluar daripada neraka ni api neraka tertulis di dahinya jahannamiyun bekas penghuni neraka Bila dia campur dengan orang dalam syurga ni dia rasa malu sebab tertulis di dahinya jahannamiyun bekas penghuni neraka sehingga dia memohon kepada Allah Taala supaya dihilangkan tanda jahannamiyun itu hari itu panjang kita telah baca dalam kitab Al Yawaqi wal Jawahir fi uqubat fi ahli al kabair di, di surau ini Syekh Zainuddin As-Sumbawi orang daripada Sumba. Sumba Indonesia ni. Sumbawa Sumba Sumbawi. sebab ramai pedagang Arab yang lalu. Jadi sebab dia hampir dengan pulau, ya, tepi laut kan. Jadi oleh sebab itu kawasan Sumba ni ramainya para alim ulama. Syekh Zainuddin As-Sumbawi rahimahullahu taala. Ha. Ngaji Mekah pun lama hmm. Lombok atas dia ha. Ini dia katakan kawasan-kawasan yang uh, Ramainya para alim ulama Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Jadi bila minta ke Allah Ta'ala Maka Allah Tutupkan semua orang dalam syurga ni Seperti ditutupkan dengan kabus jadi ditutupkan seperti dalam uh, di dalam berada dalam kabus. Ketika itu Allah hilangkan tanda di dahinya. Bila kabus tu hilang, maka tak ada dah tanda dah. Tak tahulah mana bekas uh, mana semua tak tahu dah. Sama aja semua. Maka gembiralah mereka. Kalau tidak tertulis itu uh, jahannamiyun. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Itu bab yang belah-belah akhir kitab uh, Al-Yawaki wal-Jawahir Dia ada dua belas bab Dua belas bab kitab tersebut Sekarang telah dirumikan oleh Ustazah Nurani Abu Dulu masa kita baca surau ni Tak ada lagi rumi Dulu harga pun Sehingga dua pusin sen Kitab tu sehingga dua sen Dekat Masjid India, Ustaz mau baca mana? Kita kan ke Yaman. Mau baca Melaka lah. Ada barang, ada barang. Berapa banyak ambil? Kalau kita kan ambil banyak kan. Seringgit ah, eh, seringgit lah Ustaz. Seringgit. Pustaka Hafiz tu baik dengan saya dulu. Seringgit. Jarang orang baca ni kitab. Ini kitab jarang orang baca. Sekarang dah orang ramai baca lah kitab Al-Yawaqi' wal Jawahir fi Uqubati Ahli Al-Kaba'ir. Dulu saya masa zaman sekolah tu, saya belajar kitab tu. Di antara belajar uh, Pati Paraid, tu Paraid. kemudian belajar Kitab Matulul Badrain hmm. Waktu maghrib Kita baca kitab hmm. Sekolah Orang sekolah agama pun Dulu baca kitab hmm. Sebelum saya pergi ke uh, pondok Memang sekolah dah baca dah Kitab Matulul Badrain Faridah uh, Akidatul Najin Akidatul Najin Kemudian Al-Yawakil Wal-Jawahir Al-Yawakil Wal-Jawahir Hidatus salikin. Jadi lima tahun ha, Baca Itu salihin. salikin ha. Ha, ini, Tapi sekolah-sekolah ni macam Sultan Muhammad Lepas semua mana ada Oleh sebab itu ha, Bila budak-budak sekolah agama -budak yang ada sekarang ni Dia tak tahu ni baca ni Bab Tak ada orang ajar ha? ha kalau ada pun kita kitab, -kitab moden hari 40 kan kitab moden radu salihin ha, berbeza sistem pendidikan sekarang dengan دلو دلو سيزمن سكوله قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه في الدارين أمن. دان سبد نبي صلى الله عليه وسلم يحشر الجبارون المتكبرون يوم القيامة في سورة الذر يطعهم الناس annas tu jadi fa'il lahawanihim ala Azza azza Jalla yughsharu baca uh, bina majhul siapa yang kumpulkan uh, di, di sini dikumpulkan uh, dihimpunkan tapi kita tahu lah Allah himpunkan kenapa tidak disebut Allah menghimpunkan uh, apabila dibaca dalam hadis ayat Quran tidak disebut siapakah pelakunya. Ada beberapa keadaan? Keadaan yang pertama nak menunjukkan dihina. Ada kalanya dimuliakan, ada kalanya kerana takut. Contohnya Allah berfirman, "Khuliqal insanu dha'ifa." Manusia itu dijadikan dalam keadaan lemah. Siapa yang jadikan manusia ni lemah? Lemahlah. Kalau Allah tak bagi nyawa tak boleh kita. Allah tak bagikan kita kesihatan, tak boleh duduk lama-lama. Tapi tidak disebut khalaqallahu al-insana dha'ifa. Tapi Allah berfirman khuliqal insanu diciptakan manusia itu lemah. Supaya apa? Supaya manusia ini sedar. Siapa yang ciptakan lemah ni? Allah. Dan apabila cinta buat lemah-lemah apa semua ni, tidak mau menisbahkan benda yang tidak baik kepada Allah. Memang hakikat Allah. Tapi benda yang tidak baik tidak disebahkan kepada Allah kepada Allah. Ha tu dia. Ada kalanya di, tidak disebut ha, uh, supaya kita merasa sentiasa berhati-hati dan berjaga-jaga. Yukhsyaru dikumpulkan. Memang Allah kumpulkan dengan perintah Allah. Bila tidak disebut ni supaya kita ingat yang mengumpulkan kita di akhirat ialah Allah. Maka hendaklah kita sentiasa berhati-hati. Oleh sebab itu tidak di, uh, di, uh, dilapaskan secara direct kepada nama Allah. Kepada nama Allah. Ada kala tidak menyebut si pelaku ini kerana kita takut. Kerana takut. Saya tanya Jeffrey. Ha. ini uh, mana mikrofon ni? Uh. Siapa ambil ni? Diambil Ustaz. Diambil. Siapa ambil? Siapa ambil? Tak berani nak cakap. Tak berani? nak cakap. Kenapa? Kalau cakap orang a ha, membabit kau. Ha. Cakap, "Oi, hari ini anak ceramah tak ada pula mikrofon." Mana dia? Dia tak bagi Ustaz Syukri ceramah. Ha, tapi bila sebut mana mikrofon ni? Dia ambil lah Ustaz itu. Siapa ambil? Dia tak nak sebut sebab dia takut. Takut. Ha. Kalau disebut nama orang ni, Maka barangkali dia dia juga kena pecat. Dia juga ke? Kena pecat. Maka tidak disebut secara zahir kerana dia takut. Ha begitu. Oleh sebab itu, contoh disebut dalam bahasa Arab ada kalanya kerana takut, ada kerana supaya kita sentiasa berhati-hati. Dalam hadis ini minta kita berhati-hati. Yukhsyaru dikumpulkan, dihimpunkan segala orang yang kuat-kuat. Jabbarun kah kepala sebenarnya. Jabar ni mana orang yang tak kepala. Yang membesarkan dirinya. Al-Mutakabirun. Dia tafsirkan. Itu orang yang membesarkan diri. Pada hari kiamat. Pada hari kiamat. Sebab apa sebut? Yawmal Qiyamah. Yawmal Qiyamah. Macam-macam nama kiamat ni. Ada nama kiamat. Ada nama Yawmal Zalzalah ada yaumul akhirah sebab apa nama kiam, hari kiamat ni berbeza-beza ialah nak men, mengingatkan kepada kita supaya kita rasa takut hari uh, gegaran hari yang menakutkan hari macam-macam nama apabila banyak nama ni maknanya supaya kita berhati-hati disebut yaumul kiamah pada hari kiamat mana hari yang dibangkitkan tidak ada orang yang boleh bangkit dengan sendiri Melainkan yang, yang membangkitnya ialah Allah Maka kita ketika itu telah dibangkitkan Sebab Allah yang bangkitkan Boleh tak kita lari? Ha, tak boleh itu sebab disebut Yaumul Yaumul Qiyamah Yaumul Qiyamah Kita tak boleh bangun sekarang ni Orang pun bangunkan kita ha. Mana Yaumul Qiyamah Yang membangunkan kita Allah Ketika itu sebab asalnya kita tak boleh bangun. Allah bangunkan kita. Maka Allah yang membangunkan. Boleh lari? Tak boleh lari. Itu sebab ulama menyebut. Kenapa nama kiamat ini berbeza-beza? Berbeza-beza. Sama balik kita. kita. Walal musannifu rahimahullah ta'ala. Di dalam rupa semut yang kecil. Oh. Macam semut. macam semut. Kalau semut orang pijak pun tak puasan Allah Semut Aa, Nak menunjukkan Terlampau kecil Kalau dipijak dihinyak pun Allah begitu nampak dihina sangat Zar Macam zarah Ya ta'uhumun nasu Aa. Apa maksud ya ta'uh um? Dijijak Asalnya dipijak lah Padahal dijijak akan Atau dihinyak lah Eh, Wata'a yata'u ni maknanya dipijak. Hmm, dibi, dipijak. Dijijakkan kita. Maksudnya dipijak. Akan mereka itu oleh segala manusia. Oleh sebab itu nama wati-wati ni bukan mana bersetubuh. Wata'a yata'u wat'un bahawa wati. Kalimah wata'a wati-wati ni ialah penghempit. Pijak. Hentak, eh, hempit gitu. Bahasa ni bahasa kiasan. Kerana suami isteri seperti berhempik, maka nama dia wati. Nama dia apa? Wati. Oleh sebab awak itu, ada orang kita nak, Allah nama kamu wati ya. Nanti kalau pergi Mekah, Eh malu sampai ke airport. Wati? Wati? Ya. Nah, lebih baiklah kau pergi tukar. Begitu? tukar. Macam mana nak tukar? Pergi berjawab mufti, minta uh, rekomen mufti, kita tukar. Aku dah tua lah, dia kata. Sijil SPM pun wati. Uh, Sijil SRP pun wati. Kan? Semua sijil-sijil wati nak tukar. Macam mana pula? Adakah wati itu mana bersetubuh? Tak, wati tidak mana, -mana bersetubuh. Wati satu benda yang terhempit. Contohnya dalam hadis ni, maka mewatilah akan mereka itu oleh manusia. Wah, oh, macam mana pula orang manusia pergi wati pula ke? Si? Uh, Semut-semut ni. Mana dipijak oleh manusia. Bahasa ni dalam Islam, dia tak mau direct. Uh, bahasa kiasan. Maka mewatikan suami isteri berwati ber, ber, ni, maknanya tak sebut direct. Jadi orang yang sebut ceramah apa semua sebut benar-benar secara jelas ini, ha, uh, Tambah pula opsin jenis-jenis uh, jenis -jenis lucah -lucah ni, uh, jenis-jenis lucah-lucah ni, itu bukan sunnah. Bukan sunnah? sunnah. Kalau boleh kias. Jangan direct cakap berapa-apa -berapa ni, tu ke, bukan ikut sunnah Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ditanya bab ni, banyak bahasa kiasan. Bahasa kiasan. Dia antaranya seperti perisai bertemu perisai. Nampak? Ah, uh, jadi bahasa tu bahasa kiasan. Tak pernah bahasa direct gitu. Dan sama balik kita kita. Kerana sangat hina mereka itu pada Allah Azza wa Jalla. Ha, sebab dia terlampau dihinakan bagi orang yang takabur kerana dia mencuri sifat Allah. Sifat sempurna yang Allah. Maka kalau ambil sifat Allah, maka patutlah dia kena hina. Ha, kalau kita ambil dalam dunia ni kedudukan orang ai kalau dia nampak marah kedudukan gitu apatah lagi mengambil sifat Allah ha nah, ini yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah kita sama akan datang mudah-mudahan pertemuan kita diberkati dan diridai oleh Allah subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم اجعل اجتماعنا بالرحمه وافتراقنا بالمغفره وخاتمتنا بالسعاده، والهمنا الرشد والحكمه، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين.